Sekarang ini sedang berlaku kempen di Sungai Bakap. Yang bertanding bukannya calon UMNO, tetapi kaedah kita bekerja membantu kawan-kawan kita daripada calon parti lain. Saya hormat bahawa jentera UMNO Pulau Pinang dibantu oleh Perlis, dibantu oleh Kedah dan Perak Utara bekerja seolah-olah calon itu daripada UMNO. Inilah semangat setia kawan yang ada pada jentera-jentera kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kita menghadapi pilihan raya kecil di Pelangai, di Pahang. Dan saya lihat rakan-rakan kita daripada parti komponen, baik daripada Amanah, baik daripada PKR, baik daripada DAP. Dulu, Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad bin Sabu, Presiden Amanah, dia punya allergic tengok warna merah, bukan yang warna merah ni, warna merah di bawah tu. Punya allergic sebab apa? Dia bias. Dia memihak. Dan rasa kebencian itu tertanam sejak beliau menjadi timbalan Presiden PAH. Tetapi bila ada pilihan raya kecil di Pulai, bila ada pilihan kecil di Simpang Pelangai di Johor, Simpang Jeram di Johor, jentera parti manakah yang bekerja keras untuk memenangkan calon Amanah itu? Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, Amanah tidak ada jentera. PKR ada jentera sikit-sikit. DAP pun tidak ada jentera. Yang memenangkan mereka, yang bekerja keras, ialah jentera daripada UMNO, jentera daripada Barisan Nasional. Ini dibisikkan oleh Mat Sabu kepada saya sendiri. Beliau amat berterima kasih kerana susunan jentera kita daripada dahulu hingga sekarang cukup-cukup berstruktur.